Penyanyi Nadira meraih pujian daripada barisan juri tetap All-Star Gegar Vaganza selepas memberi persembahan hebat sebagai rakan duet Jacqueline Victor dengan mendendangkan lagu All I Ask dendangan asal Adele pada konsert Minggu ke-9. Menurut Datuk Ramli MS, kehadiran Nadira dalam industri hiburan adalah dialu-alukan kerana memiliki bakat yang hebat. Selain Tok Ram, Hetikos Endang juga turut kagum dengan persembahan nyanyian Nadira. Bahkan Heti menggesanya supaya segera menghasilkan album solo. Sedikit sedutan video nyanyian mereka yang dikongsikan dan ia telah menerima pujian ramai di ruangan komen.